So, selepas saja list call up diumumkan oleh FAM, player-player pilihan Kim Panggon untuk skuad Harimau Malaya menyertai kejohanan Kings Cup Thailand kali ini. Sebenarnya kalau kata korang perasan, ada dalam kalangan fan-fan Sri Pahang sendiri yang seolah-olah tak bersetuju dengan adanya nama Nur Azam Aziz dalam list kali ini. Semuanya gara-gara performance Azam Aziz yang seolah-olah agak down lah sejak akhir-akhir ini bersama dengan pasukan Sri Pahang. Dan nak dijadikan cerita, match menentang pasukan Thailand malam tadi, Nur Azam Aziz hampir-hampir buatkan kita semua satu Malaysia down. Awak tengah down ke tu? Assalamualaikum guys, welcome back to A2N Studio. Macam biasa, tengok semua dekat korang dah support channel ni. Mana-mana yang baru dekat A2N Studio, jangan lupa untuk terus support aku, support channel ni kan dengan tekan butang subscribe dekat bawah. Ok gang, Malaysia turun menentang pasukan Thailand dalam kejohanan Kings Cup ke-48. Bagi aku, ini adalah satu perlawanan persahabatan dalam persediaan Kim Panggon untuk mempersiapkan pasukan dia sebelum menyertai kejohanan AFF hujung tahun nanti. Untuk rekod, Malaysia sebenarnya cuma tewas satu match saja dalam 7 perlawanan terakhir bertemu dengan pasukan Thailand. Dengan kekalahan terakhir tersebut adalah pada tahun 2014 dalam perlawanan final Piala AFF tahun tersebut ketika Malaysia masih lagi di bawah kendalian $40. Dari segi line up untuk pasukan Thailand, Manupol King turunkan skuad terkuat yang dia ada. Kecuali di posisi penjaga gol, yang mana penjaga gol yang turun dalam match tu cuma memiliki satu cap saja sebelum turun menentang pasukan Malaysia. Seterusnya di barisan pertahanan pasukan Thailand, diketuai oleh Krisada Kaman serta bekas player Yokohama F Marinos yang pernah menjuarai J-League iaitu Teraton Bunmantan yang beraksi selaku left back dalam match ni. Seterusnya untuk strike force pula, Thailand diketuai oleh striker muda pasukan Buriram United iaitu Supachai Chaidet dibantu oleh Messi J ataupun Chanathip Songkrasin, kapten pasukan Thailand untuk match ni. Manakala untuk line up pasukan Malaysia pula, ini yang menariknya geng. Sebab apa? Sebelum FAM umumkan dekat mana-mana platform mengenai line up utama pilihan Kim Panggon untuk match ni, TMJ awal-awal lagi dah leakkan line up ni. Dia sudah kasih up satu story. Sebab itulah korang fan-fan pasukan JDT tak payah duk meroyan lah kalau kata aku cakap TMJ sebenarnya turut memainkan peranan untuk skuad Harimau Malaya. Aku cuma mention peranan saja . Korang jangan duk cut-cut video ni, duk buat panas pula. So, macam yang aku dah mention dalam video review collab sebelum ni, sebenarnya Kim Panggon tak banyak option lah untuk gantikan ketiadaan Syamir Kuti Abah yang injured selaku center defensive midfield dalam collab kali ni. Dan atas faktor tu lah sebenarnya aku rasa kenapa Kim Panggon switch daripada favourite formation untuk Malaysia ataupun formasi yang diletakkan dalam F30 FAM iaitu 1-4-3-3 kepada formasi alternatif iaitu 3-4-3. Untuk rekod, Malaysia under Kim Panggon sebenarnya pernah menggunakan formasi yang sama dalam kejohanan kelayakan Piala Asia pada Jun yang lepas waktu kita turun menentang pasukan Bahrain. Dan untuk turun menentang pasukan Thailand kali ini, pilihan back three Kim Panggon adalah dekat bahagian kiri Kuzaimi PE seperti yang dijangka, Yongkus kat tengah serta digantikan bersama dengan right center back iaitu Matt Davis. Bagi aku, ketiga-tiga orang back three yang beraksi pada malam tersebut cukup-cukup superb. Diorang ni seolah-olah memang dah ada chemistry serta saling melengkapi antara satu sama lain. Memang mantap lah defend pasukan Malaysia pada malam tersebut. Seterusnya untuk bahagian midfield pula, Brandon Gunn digandingkan sama dengan mungkin player baru Selangor untuk season depan iaitu Nur Azam Aziz. Pendapat aku, dua orang player ni sebenarnya memainkan peranan yang sama dalam sistem 3-4-3 iaitu double 8 dekat bahagian tengah ataupun kedua-duanya beraksi selaku box to box midfield dengan ketiadaan center defensive midfield yang bermakna kedua-duanya perlu commit untuk defense serta attack. Tapi dengan corak permainan Azam Aziz yang kita tahu lebih efektif sekiranya dia ada masa, ada ruang yang lebih banyak dekat bahagian yang belakang ketika dalam fasa build up, sebabnya player ni boleh launch satu diagonal pass 30-40 meter untuk cari winger kita untuk kita lebih mudah melancarkan serangan. Itulah sebab kenapa kita nampak Brandon Gunn ni seolah-olah lebih banyak ke belakang sikit waktu bertahan, tapi apabila kita attack, dia adalah player yang luru ke dalam box untuk cuba sambar crossing yang hadir ke dalam box pasukan lawan. So secara overallnya untuk first half, boleh cakap Malaysia memang outplayed player-player pasukan Thailand sejak ketiadaan Messi J yang terpaksa keluar disebabkan oleh kecederaan. Cuma faktor padang yang agak becak, agak basah lebih sikit menyebabkan hantaran-hantaran pendek player-player Malaysia ni sedikit
terganggu. Apa yang menariknya adalah Malaysia ketika tanpa bola, Kim Panggon sebenarnya mengarahkan at least 5 orang player di barisan hadapan untuk cuba press player-player pasukan Thailand ketika fasa build up diorang. Inilah sebenarnya yang menyebabkan player-player pasukan Thailand terpaksa melakukan kesilapan serta melakukan hantaran-hantaran tinggi yang jelaslah memberi kelebihan kepada defend-defend tinggi lampai kita. Untuk gol pertama ataupun gol tunggal pasukan Malaysia dalam match ni melalui Corbin Ong. Kita kena beri full credit lah kepada Sapai Rasid serta Corbin Ong. Sebabnya larian di bahagian blindside defender pasukan Thailand serta pinpoint crossing daripada Sapai Rasid yang berjaya menemui Corbin Ong membuatkan gol ni cukup-cukup sempurna lah untuk kita tonton. Seterusnya, apabila masuk je second half, Manu Poking seolah-olah sedar dan nak buat dia perlu bermain dengan lebih direct. Tak boleh dah main banyak sangat hantaran-hantaran pendek dekat belakang ketika fasa build up. Sebabnya tekanan-tekanan yang dilakukan oleh anak-anak buah Kim Panggon ni banyak kali menyebabkan keeper diorang terpaksa untuk melakukan clearance. Dan benda ni sebenarnya sangat-sangat memenatkan barisan back three kita, yang mana kita nampak waktu second half tu terlalu exposed. Tambahkan dengan kepenatan dua orang midfield kita iaitu Brandon serta Azam Aziz. Lepas sejam diorang beraksi duduk turun naik turun naik, memang penat amat. Bagi aku sebenarnya turut bersetuju macam majoriti korang juga, mana kita merasakan Kim Panggon sepatutnya mengeluarkan Azam Aziz lebih awal. Lepas player ni 2-3 kali duduk injured, minta treatment bagai. Sebabnya player ni dah pun mendapat yellow card waktu first half, ditambahkan dengan faktor Malaysia beraksi dalam sistem yang tak ada defensive midfield. Waktu hujung-hujung perlawanan dengan player pun dah penat, memang mudah sebenarnya untuk player-player kita hilang fokus. Itulah yang kita nampak kenapa banyak kali sebenarnya Azam Aziz komit untuk melakukan fall-fall di parapnya player pasukan Thailand. Sampaikan mendapat red card waktu hujung perlawanan yang menjurus kepada gol pasukan Thailand. Dahlah parap, red card, kena gol pula. Lepas tu boleh pula dia tanya. Awak tengah down ke tu? So, as a conclusion je guys, Malaysia sebenarnya beraksi dengan cukup-cukup baik lah menentang juara bertahan Piala AFF yang majoriti player diorang beraksi bilopa. Untuk man of the match perlawanan ni, of course lah Shehan Hazmi pilihan aku, dengan 4 key save, 2 one-on-one save serta 1 penalty save yang mana membawa kepada kemenangan pasukan Malaysia, cukup untuk sum up match winning performance daripada penjaga gol JDT ni. Penjaga gol Negeri Sembilan maksud saya. Cuma ya geng, kita tak boleh nafikan sumbangan daripada player-player tengah Azam, Brandon serta penjaring gol tunggal perlawanan iaitu Corbin Ong yang turut menjaringkan penalti kemenangan untuk pasukan Malaysia, yang mana diorang ni sentiasa turun naik untuk bantu serangan, bantu pertahanan. Dan bagi pendapat aku, Brandon serta Corbin Ong ni akan memainkan peranan yang cukup-cukup penting dalam sistem Kim Panggon, sebabnya diorang player ni boleh beraksi dalam beberapa sistem yang cuba diterapkan oleh Kim Panggon. Alright guys, itu sahaja untuk video kali ini. Untuk next match menentang pasukan Tajikistan dalam perlawanan akhir King's Cup, pilihan aku untuk menggantikan Nur Azam Aziz dekat bahagian tengah, seorang lagi player Selangor iaitu Muhairi Ajmal. Sebabnya Muhairi dah biasa beraksi dengan Brandon Gunn dekat pasukan Selangor. Selain daripada faktor, dia sebenarnya dah banyak kali dah pun beraksi dalam sistem 3-4-3 waktu di bawah kendalian Brad Moloney sebelum ni. Macam mana pula dengan pilihan korang? Korang boleh kongsikan pendapat korang dengan komen kat bawah. Mana-mana yang baru dekat A2N Studio, jangan lupa untuk terus support aku. Support channel ni dengan like, share dan subscribe A2N Studio. Kita jumpa lagi dalam next video. Itu saya daripada aku, geng. Assalamualaikum.